Oke, hai kawan-kawan. Oke, seperti yang saya janjikan pada di video sebelum ini, yaitu video sebelum ini menceritakan tentang mengapa kita bersenam ataupun kardio, berjogging, tapi berat badan kita tidak turun ataupun kita punya lemak tidak terbakar lah. Mana untuk sebelum ni, topik dia yang itu. Oke, di ujung video yang sebelum tu saya ada beritahu. Oke, video yang sebelum tu saya ada beritahu yang video seterusnya yaitu waktu bilakah kita akan bersenam yang paling sesuai sekali. Oke. Oke, sebelum saya teruskan, pada hari ini saya berada di Bukit Besi Alam Damai Ceras. Oke, sekarang saya berada di puncak dia lah. Di tempat dia. Saya pada ayunan. Oke, sekarang saya berehat sini sambil-sambil tuh saya boleh terangkan apa yang saya janjilah sebelum tuh. Oke, jawapannya adalah sebelum tu, di Malaysia ni banyak yang mengalami masalah obesiti yang semakin meningkat di Malaysia. Ramai yang cuba untuk berubah ke gaya hidup yang lebih sehat lah, lebih sehat dan lebih aktif. Selain menjadi selain menjaga kehidupan yang makin sehat ataupun lebih aktif, sebenarnya pemakanan yang sangat membantulah, pemakanan harian kita dan juga senaman yang akan membantu mempercepatkan proses penurunan berat badan kita lah. Mana pemakanan yang paling penting diikuti dengan senaman. Tanpa membuang masa, jawapan dia adalah yang paling tepat dan yang saya sendiri alami dan yang pengalaman saya dan juga yang biasa kawan-kawan saya buat. Senaman yang paling bagus sekali sebenarnya adalah di awal pagi. Kerana pada selepas waktu pagi badan kita telah cukup rehat yang panjang. Dan juga badan kita belum melakukan sebarang aktiviti yang berat. Sebenarnya senaman ini boleh dilakukan pada bila-bila masa mengikut pada ke lapangan atau jadual harian masing-masing kita lah. Tidak kisahlah, petang, tengah hari, malam pun boleh. Tapi sebenarnya benda ni bergantung kepada aktiviti harian kita. Kalau kita dah bekerja dari pagi hingga ke petang, kita akan bersenam balik, sebenarnya kita akan mengeluarkan penuh yang banyak. Kita akan cepat penat. Lepas tu kita ada makan pun banyak. Tidak efisien sebenarnya kalau bersenam pada waktu itu. Sebab badan kita sudah terlalu menerima terlalu banyak kalori di dalam badan. So, tidak sesuai untuk kita bersenam pada petang. Tapi untuk bersenam pada waktu petang ataupun malam setelah kita penat bekerja ataupun kita sudah memakan atau mengambil kalori yang banyak, mana itu untuk orang yang tidak fokus kepada menurunkan berat badan, dia fokus kepada untuk fitness ataupun menambah otot lah. Sebenarnya itu adalah untuk orang-orang di kalangan orang yang tidak berisi lah, tidak berlemak, badannya maintain. Untuk kategori yang memang untuk fokus kepada menurunkan berat badan ataupun membakar lemak adalah di waktu pagi. Sebenarnya kalau di waktu pagi kita akan bersenam, terus kita akan buat regangan. Lepas regangan kita akan bersenam. So, benda regangan tu macam biasalah, mana-mana senaman yang kita buat mesti kita akan buat regangan untuk membuat otot kita tidak cedera ataupun tidak terkejut. So, sangat penting. So, selepas kita buat regangan, kita bersenam lebih kurang 10 ke 15 minit, badan kita sudah mula berpeluh ataupun badan kita sudah berfungsi untuk membakar lemak. Sebab kadar metabolisme pada pagi lagi tinggi berbanding dengan hari-hari, maksudnya bukan hari pagi lah. So, dia petang, yang malam tu metabolisme dia kurang kan. Harap faham ya. So, kita boleh coba amalkan tips yang saya bagi ini. Lagi satu. Sambil-sambil tu saya mau cerita sikit lah kena dengan senaman pada waktu malam. Banyak cakap senaman pada waktu malam membahayakan kesihatan. Sebenarnya perkara ini tidak tepat sama sekali lah. Bukan waktu malam yang perlu dipersalahkan, bukan malam yang dipersalahkan, tetapi kita perlu lihat pada keadaan badan kita. Sekiranya kita telah seharian bekerja dengan kerja yang agak berat sehingga menyebabkan badan penat, lesu ataupun macam-macam lah, kita rasa tidak bermayas, kita digalakkan untuk bersenam pada waktu malam. Sebenarnya waktu malam masa yang terdekat untuk kita berehat lah, kecuali kita bersenam lebih kurang 4 ke 5 jam ke atas baru kita boleh tidur. Sebenarnya bukannya kita bersenam terus kita tidur. Mana kita perlu rehat yang cukup baru kita boleh tidur, supaya proses recover kita punya badan atau pemulihan itu berjalan dengan lancar.
Oke, biasanya kalau orang yang main untuk membuat otot, dia akan lebih tidur yang cukup lah. Senaman ini kita kena anggap dia satu aktiviti yang menyeronokkan. Oke, jangan anggap senaman ini adalah membebankan. Sebenarnya senaman ini perkara yang sangat baik bagi saya lah. Kita jangan anggap dia membebankan. Sebenarnya ia boleh menimbulkan minat yang sangat menyeronokkan untuk dilakukan. Senaman dalam bentuk berkumpulan sebenarnya yang terbaik lah bagi saya. Oke, kita boleh ikut cara nih. Kalau kita buat seorang-seorang rasa malas, kita buat cara berkumpulan, pasti dia akan menyeronokkan. Kita boleh coba lepas dulu. Oke, yang penting jangan malas. Adalah kita kena rajin, ada minat, dan juga kita kena fokus apa yang perlu kita buat. Oke, yang paling penting sekali kita jangan berpikiran, contoh hari ini kita makan banyak, makan besok tidak apalah, kita makan besok, kita jogging lah, besok kita bakar lah. Banyak perkara itu sangat sukar untuk kita lakukan sebenarnya. Untuk membakar kalori adalah yang paling payah sekali di dalam senaman kita. So kita kena skip benda-benda itu. Kita skip pos makanan yang sedap-sedap. Sebenarnya makanan yang sedap-sedap itu adalah makanan yang tidak berkhasiat. Sebenarnya makanan yang sedap-sedap itu adalah makanan yang tidak berkhasiat. Sebenarnya makanan yang sedap-sedap itu adalah makanan yang tidak berkhasiat. Banyak bila kita post macam tu, okey, apa hari ini kita makan banyak, besok kita bersenam, besok kita bersenam. Sebenarnya besok kita tidur jadi malas. Sikit lama-lama jadi okey. So, saya sarankan kepada kawan-kawan, amalkanlah gaya hidup yang sehat. Okay. Waktu pagi juga adalah minda kita sangat produktif, cergas, bertenaga dan bersemangat sepanjang melaksanakan tugasan setiap hari. Oke, itulah yang paling bagus untuk waktu untuk kita bersenam di waktu pagi. Oke, sebenarnya pagi-pagi adalah meningkatkan kadar metabolisme badan dan ini membantu pembakaran kalori lebih banyak di waktu pagi. Lepas itu membantu otot kita bergerak lebih baik kerana regangan telah berlaku di seawal pagi. Jadual senaman yang bagus pada waktu pagi juga kurang gangguan. Okey, selepas senaman, lepas tu isilah semula tenaga kita. Lepas tu contoh kita ambil makanan yang berkhasiat. Okey, kurangkan kalori, tinggikan protein. Kalau boleh minuman yang manis-manis, gula-gula, skip terus. Okey. Okey, satu lagi untuk menyaksikan orang pasal makan ni, cakap kalau makan nasi menggemukkan, sebenarnya dia ada cara kiraan dia sebenarnya untuk kita ambil kalori ataupun kadar karbohidrat kita sehari. Okey. Okey, setakat itu saja video saya hari ini. Okey, untuk di video yang akan datang saya akan terangkan cara pengiraan keperluan kalori seharian kita. Maknanya setiap hari kita ada kadar kiraan kalori ataupun anggaran kiraan pengambilan kalori bergantung kepada kita punya tinggi, berat badan, umur dan juga aktiviti harian kita. Mana yang aktif, kurang aktif ataupun langsung tidak aktif adalah pengambilan kalori dia berbeza. Okey, kalau kita tahu kira kalori kita, bagaimana kita boleh mengawal berat badan kita. Okey, untuk yang ni saya akan terangkan pada video yang akan datang. Okey, jumpa lagi di video yang akan datang. Bye.